Subtopic 8.1D is called mutually exclusive and exhaustive events. Okay, so kita ada dua benda yang berbeza, iaitu mutually exclusive dan juga exhaustive. So kita tengok yang pertama, iaitu mutually exclusive. So mutually exclusive, bila mana kamu nampak event kamu dia tak bersentuh, macam ni. Okay, so bila dia tidak bersentuh, bermaksud tak ada intersection. Kamu tak nampak pun kata B dia intersect dengan E. Okay, so bila tak ada intersection, maksudnya tak adalah number of outcome. So number of outcome will become 0. Okay, so bila kamu nak cari probability of A intersect B, ini kan NA intersect B bahagi NS kan? Dan kamu tahu kata, oh, NA intersect B is 0. So kosong, kamu bahagilah NS apa pun, masih lagi kosong. So bila nampak mutually exclusive, kamu tahu kata, oh, probability of A intersect B is equal to 0. Hence, what happens when A intersect B is 0? Benda ni kamu boleh apply dalam formula PA union B. So kita tahu kata PA union B adalah PA plus PB minus PA intersect B. Tapi kita tahu kata A intersect B adalah kosong, bermaksud yang kat belakang ni kosong. So sebenarnya PA union B is just PA plus PB. So Miss ulang balik, bila dia mutually exclusive, maksudnya ada dua benda penting. Miss suka hafal PA intersect B equal to 0. Kemudian kamu apply dalam semua soalan yang berkaitan dengan mutually exclusive. Alright? So daripada situ kamu nampak pula kata A union B sebenarnya hanyalah PA plus PB. So that's the first event, iaitu mutually exclusive. Sekarang kita tengok pula yang kedua, iaitu exhaustive event. Exhaustive events bila mana kamu nampak macam ni. So ini adalah kamu punya sample space. Tapi dalam sample space kamu tu, kamu ada event yang kamu nampak macam habis ditutup kamu punya sample space kamu. Alright? So kamu nampak kata ini A, dia boleh campur dengan B, campur dengan C, campur dengan D. Sebenarnya dia membentuk kamu punya sample space. Okay? So NA union B union C union D, kamu tambah semua ni, number of outcome dia sebenarnya sama saja dengan number of outcome in S. So dia sama dengan NS. Okay? So bila kamu masuk dalam probability, kita tahu kata probability of A union sampai D sama dengan NA union sampai D bagi NS. Tapi kita tahu kata, oh, this one sebenarnya adalah NS. So NS bahagi NS, kita akan dapat 1. Okay? So itu yang akan terjadi bila kamu ada exhaustive event. Okay, kenapa dia 1? Ada lagi satu reason sebenarnya, ada lagi satu cara penulisan, iaitu apa yang kamu buat bila number of outcome semua ni sama dengan number of outcome is S, ini maksudnya probability of semua ni sama saja dengan probability of S. Macam ni. Dan kita tahu kata probability of S adalah total probability adalah 1. Basically probability in sample space mesti 1. So sama juga kita boleh gunakan maklumat ni untuk apply dalam benda-benda lain. Okay, cuba tengok kat sini. Kalau kamu perasan, tak ada satu event pun yang intersect. A dia tak intersect dengan B. Tak. A tak intersect dengan C. C pun tak intersect dengan D, ataupun C dengan B, ataupun C dengan A. So kamu tahu kata, oh, tak ada langsung intersection antara semua event kat dalam tu. So kalau kamu recall yang additional rule, PA union B sepatutnya PA plus PB minus PA intersect B kan. Tapi dalam kes kita sekarang, intersect tak ada. Bermaksud this one dia akan jadi 0. So bila tak ada intersection, dia tinggal yang tambah-tambah sahaja. So ini maksudnya PA union B union C union D sebenarnya adalah PA plus PB plus PC minus plus PD. Minta maaf.
And then, jangan lupa kata tadi kita dah tahu kata PA union B union C union D ni sebenarnya adalah 1. So, semua ni sama saja dengan 1. So, sebenarnya bila dia exhaustive event, maksud dia satu je. PA union B union C union D, which is equal to PA plus PB plus PC plus PD, is actually equal to 1. So, that's what it means by exhaustive event.